Number
dapat tetap dalam rakyat. Sebenarnya di blok itu tak ada musuh besar. Berapa puluh tu nombor yang kita berada. Nombor yang kita berapa puluh nombor. Oh,
एकजना शिक्षा क्षेत्र एकजना स्पर्शीहरू बाहिर सबै Number 8 is Salam Barat Sat.
Rapat Kitlow, Sad Low. Number 15, Randara Lai, number 15, Randara. Art Rapat Kitlow, Art Low.
No.
Oh!
Thank you.
Thank you.